katipun apa hukumah beda pasangan laki bini telak telok selestarena atahlil yakni beda muhallil nikah boleh kalau cukup syarat ki nikah boleh ejima mare jima atelak ben si nomor 2 mare telak pas mare idda pas atelak boleh ini kata wak cik masakit si nomor 2 mana bi telak situ atau telak 2 mana apa kotungan ki muhallil boleh kelala mare mare muhallil apa long boleh mari apa long boleh pas langsung nelak telak situ atau telak 2 pengaku yang muhalil boleh nak langsung abeli boleh rojuk masa ida mana bi telak telok boleh pun apa bisa pengaku yang muhalil boleh ibaratnya ibarat situ kak dinto termasuk perkara seeka ijma sarang ulama sepakat sekepin ulama ijma lamun beda orang telak telok baik situng lafal udak telak tuki salatan atau baik telak telok kali sampai telok kali yang dekat pas beda muhallil mari muhallil ejima bi muhallila mari ejima pas afirok mari firok mari idda mari tetak idda pas ekabin boleh bi orang segala maka kak dinto etoro diade boleh dari mana etoro diade ya andi telok telakan boleh telok rojuan boleh gimana telok rojuan dua rojuan boleh di telok telak boleh telok kale telak telok boleh ya pak ada boleh boleh intinya pada mare ecapok muhallil pas ejima ni ke kosong mon kosong itu roh dia ada boleh ni mon ini mon roh dia ada boleh nelak boleh boleh semacam cuma ni ke hukum mah ni kalau jelas aja jawab ampun tapi masalah nanti heran mon beda orang akan tika dinto Jabuna qaida mahallallahu halalan illa fi khairun kathir la fi khairun kathir wa ma harrama haraman illa fi syarrun kabir mun beda perintah di Gusti Allah mesti beda tocunna ara apa telak ini bagi kereng laki karena reng laki akan lebih kena itu bang reng bini apa sih kok tak lebih kena jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma raaitu min dhi min dhati min naqisati aqlin kok tak ngatela orang serang orang akal teng bini ini saya maksud mik kok tak kurang akal je ya Indonesia ke TV bibi Megawati. Megawati dari bini bakal laki-laki yang kapi masa jer. Lah. Napa saya maksud nak kisah aklin? Ulama ada bu. Nak kisah aklin dengan bini kak itu lebih mengedepankan perasaan etempeng cara berfikir. Perasaan dari bini ini kamu lakukan cemburu. Aduh, kengkar orang beli rokok kau datang ke kolam iyo siti rosewa. Aduh, ada pereng kekapi, pecah kekapi. Lepas tak nyapa ngambek ni ke benda yang sama macam. Mun pak ring bini ibrik hak kaku nelak. Ada kadang ring laki saya cakap telak pan berbang bekel. Cak kasar mun ibrik. Arab pemik ring laki saya di hak nelak. Karena ring laki lanceng memikir nah. Mun benda ring laki di kecil nelak, di kecil nelak. Kan awan kinjui roke gaya kan. Dia ni ke maksud. Lain ini kering laki yang pas kena telak-telak kan. Sampai beristilah telak-telak. Arab pemik beristilah telak-telak. Malah tak ada sebeden. Iya, lepas yang muhalil. Lepas saya orang kita kurang telaga boleh. Maka yang laki kak di tak gena. Tak gena sampai. Ceng lepas yang telak telok kita telaga boleh. Jadi nak apa sih kekar? Apa maksud dengan dia ni? Ni kacang gula perlu ya pakai ngak bahwa telak ni kebeni eka main. Maka ada buah di dalam hadis Abu Ghadul Halali Indallahi At-Tolak. Paling tak ikut seneng dah halal, halal, halal. Ken paling tak ikut seneng ni sekarang ajunan Allah ni keurusan telak. Jadi ni kasus mungkin terjadi. Jawab nak ketika kiburu, umpama mana telak telok boleh, kini kibu halil boleh, mon kik telak dua. Ken sekhilaf ulama, mon berdoa yang telak dua, berdoa yang atelak atau telak tu, mana telak, totok itu. Mari totok itu alaki orang lain. Mari orang lain ecapok bi alaki si nomor 2 ni. Pas apa lak boleh? Abu limun si ada boleh. Napa ni kebas tadi kosong boleh? Tentang kosong ni. Menurut madzhab Hanafi Syafi'i tak kosong. Kecuali madzhab Hanafi ni ketorok dia dia boleh kosong boleh. Cang madzhab Hanafi pola le ecapok. Jadi elak abeli boleh yang telak telok ni kah? Ki keng kolan le totok kapi ben mari kan baru pas abeli boleh.
Jadi mon telak ketung telak dua ala ke orang lain pas afiro kamu diboleh ni kepak kun rosak. Pas sekalian telak kaki pas jadi telok ni kamu. Dalam mazhab Syafi'i. Jadi nikah Allah taala a'lam. Rabbana fa'na ma 'allamtana rabbi 'allimna ladzi yanfa'una rabbi faq wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina rabbana fa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina rabbana fa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una wa faqih ahlana.